Baik, assalamualaikum, bersama saya lagi Hakim Zulkifli. Jadi jom hari ini kita tengok 2008 Toyota Velfire 2.4 ZANH20. Buat pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan semua ya, ANH20 dikeluarkan pada 2008 sehingga 2014. Daripada 2015 ke atas tu sudah AGH30 lah ya. Semua Velfire Alphard robot-robot tu itu AGH30 lah. Jadi pada Hakim Zulkifli, kita ada stok baru masuk ya, ANH20 2008 Toyota Velfire 2.4Z. MPV mewah ini menggunakan enjin 2AZFE dengan kuasa kuda sebanyak 170 brake horsepower dan 224 Nm of torque. Jadi kalau encik-encik dan puan-puan berminat untuk memiliki kereta ini, kereta ni nak loan boleh lagi dalam 3 hingga 4 tahun. Harga kereta ni RM8,500. Kalau nak tahu harga betul, bolehlah PM saya. Kalau encik-encik perempuan nak buat loan, kena ready muka dalam RM8,000 hingga RM10,000 lah ya, bulanan dalam RM2,000. Road tax RM760 saja, dan insurance kalau NCD 55% lah RM1,200 sahaja. Jadi kalau encik-encik dan puan-puan berminat, bolehlah PM saya di talian 019-666-6628 Hakim Zulkifli. Kereta berada di Masai, Johor.